cikgu nak perkenalkan kawan baik cikgu. Ha, inilah dia kawan baik cikgu. Nama kawan baik cikgu Nur Haliza binti Abdullah. Nama panggilan dia Liza. Liza berumur 32 tahun. Dia tinggal di Pelabuhan Kelang di negeri Selangor. Hobi dia suka berbasikal. Dan makanan kegemaran dia ialah ayam goreng. Cikgu dah kenalkan kawan baik cikgu. Jadi cikgu nak adik-adik pula perkenalkan kawan baik adik-adik. Jangan lupa hantarkan video kepada cikgu. Bye. Nama kawan saya Jana. Lepas tu kawan baik saya pun sepupu saya. Kat rumah Jana jauh, kat Johor. Jana, lepas tu Jana suka makan.